Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa nusalli wa nusallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah ma syaa Allah la yasuqul khaira ila Allah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah wa la haula wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Amma ba'du. Tuan-tuan, sebelum kita mula majlis, mari kita sama-sama membaca Sayyidul Istighfar, satu amalan yang sangat penting, yang sangat hebat, yang Nabi SAW menjanjikan syurga. Dia kunci syurga. Tuan-tuan, kita ni nak mati anytime. Anytime. Kalau tak mati sebelah siang, mati sebelah malam. Salah satu tu je. Maka Nabi SAW ajar dekat kita persediaan-persediaan untuk kita berhadapan dengan kematian. Sebab bila mati ni tuan-tuan, ni jalan dia untuk kita ke syurga Allah. Tu syurga tu matlamat hidup kita. Kita tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad, akhir sekali, last, mesti mau masuk syurga. Kalau tak dapat masuk syurga, maksudnya kita salih asimah masuk neraka. Salah satu ya. Salih ala asimah. Nak masuk syurga ni tuan-tuan, ada cara dia. Asal dulu kita ni dah syurga pun. Datuk dengan nenek kita dulu asal syurga. Adam dengan Hawa kan. Sekarang ni, kemudian Nabi Adam pun dikeluarkan dari syurga. Akhirnya kita ni, sampailah kita dekat si alam ni. Ni on the way nak balik ke negeri kita nama syurga. Salih Azimah. Cumanya tuan-tuan, ada orang tahu jalan balik, ada orang tak tahu jalan balik. Nak sampai ke destinasi kita sempurna ni tuan-tuan, kita kena pakai GPS. Tahu GPS? GPS maksud guna pun sesat. Tadi terlambat ni Azimah. Sampai separuh jalan tuan, tiba-tiba GPS off. Turi tak tahu nak kiri kanan, kiri kanan tu nak abang atau GPS seperti yang ada nak. Guna pun sesat GPS ni. Tuan-tuan, salih alaih sayamat. Kalau kita ikut je GPS ni, kita akan sampai dengan selamat insyaAllah. Set your destination ni, sulit syurga. Set your destination, syurga. Dia kata unknown place je. Tak tahu. Tuan-tuan, kalau kita set satu tempat, kita ikut je dia. Dia kata turn left, kita ikut left. Turn right, kita ikut right. Tuan-tuan akan sampailah ke destinasi dia. Kalau kita separuh jalan, tuan-tuan, dia kata turn left, kita turn right. Kita kona kiri, kita kona kanan. Dia punya sayang kat kita, tuan-tuan. Dia recalculate balik. Recalculating. Kita patah balik, patah balik. Salih ala Sayyid Muhammad. Tuan-tuan, demikianlah kehidupan kita, tuan-tuan sekalian. Salih ala Sayyid Muhammad. Sampai bila dia recalculate kat kita tu? Sampai bateri dia habis. Bateri dia habis, dia tak boleh recalculate. Dalam perjalanan kita kembali ke syurga Allah, GPS kita, tuan-tuan, nama Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Itu GPS kita. Tuan-tuan ikut dia kata kona kanan, tuan-tuan kona kanan. Dia kiri kona kiri. Tuan-tuan jangan duk argue dengan dia. Tapi biasalah sifat kita manusia tuan-tuan sekalian. Dia suka bercanggah. Allah kata macam tu tak, dia nak buat macam ni. Allah kata buat macam ni, tak. Nabi kata buat macam tu tak, dia nak buat macam ni. Sifat kita memang macam tu. Sifat kita suka bercanggah. Suka argue. Maka tuan-tuan, Allah masih bagi peluang dekat kita. Duk recalculate balik dengan kita bertaubat kepada Allah. Taubatlah. Balik kepada jalan yang sebenar. Sampai bila ni Allah izin kita taubat ni? Sampai bateri habis. Bateri habis bila? Matilah tuan-tuan.
Pun begitu tuan-tuan sekalian, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Allah dan Nabi SAW ajak dekat kita amalan-amalan untuk menyelamatkan kita supaya kita sampai ke syurga dengan mudah. Antaranya salah satu benda yang tuan-tuan jadikan amalan pada setiap hari, tuan-tuan pegang dengan keyakinan yang sungguh-sungguh, yang namanya Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar ataupun penghulu segala istighfar. Tuan-tuan ikut saya baca sama-sama untuk hari ini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, nampak gaya puasa sungguh Pak Gaya ni. Bunyi puasa sungguh gaya ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi. La ilaha illa anta. Khalaqtani. Wa ana abaduka. Wa ana ala ahdika. Wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. Dan Sayyidul Istighfar ataupun penghulu segala istighfar. Tuan-tuan, kena hapai dah. Kena hapai dah doa ni. Nabi kata, مَنْ قَالَهَا مِنْ نَهَارِ مُقْنٌ بِهَا فَمَاتَ يَوْمِكَ قَبْلَ أَنْ يُمْسِيَ فَهُ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ وَمَنْ قَالَهَا مِنَ اللَّيْلِ مُوقِنًا بِهَا فَمَاتَ قَبْلَ أَنْ يُصْبِحَ فَهُوَ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ أَوْ كَمَا قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari, hadis sahih. Siapa yang baca pada sebelah siang dia, kata Nabi SAW, siapa yang baca sebelah siang dia dengan yakin, lalu dia mati pada sebelah siang tersebut, sallallahu alaihi wasallam, maka dia daripada ahli syurga Allah. Siapa yang baca dengan yakin sebelah malamnya dengan yakin, lalu dia mati pada sebelah malam tersebut sebelum daripada subuhnya, maka dia daripada ahli syurga Allah. Tuan-tuan, ini kita dah baca dah ni untuk hari ni. Kalau tuan-tuan nak pi dah, sekejap dah, boleh dah. Jangan memang ustaz. Maaflah kita, ustaz. Tuan-tuan, ya Allah, ya Allah, sekalian bersalat saya makna. Tapi keadaan dia macam itulah, sebab kita tak tahu bila kita nak pergi, dan paling tidak kita buat amalan tu. Tu amalan pertama yang tuan-tuan tolong buat setiap hari. Amalan yang kedua yang tuan-tuan tolong buat pada setiap hari juga untuk kita keselamatan selepas daripada kematian kita. Selepas daripada kematian kita, tuan-tuan. Jadi yang tadi ni, maksudnya kita baca hari ni, kita baca tengah hari ni, dah cover lah untuk hari ni. Dah cover lah. Faham tak? Kalau tuan-tuan nak baca tengah hari boleh, dengan syarat tuan-tuan pastikan tuan-tuan tak mati sebelah pagi. Itu cerita dia. Sebab tuan-tuan dia kena baca dulu sebelum mati tu. Maka waktu yang paling cantik untuk kita baca lepas subuh lah. Lepas subuh terus baca untuk khabar hari itu. Untuk sebelah malam tuan-tuan boleh baca lepas asar. Sebab amalan sebelah malam ni tuan-tuan dia start daripada selepas asar. Maka lepas asar tuan-tuan tolong baca Sayyidul Istighfar. Itu yang pertama. Amalan yang kedua untuk keselamatan kita selepas daripada kematian, yang Nabi SAW ajar dekat kita. Nabi SAW sebut, tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad, untuk kita membaca, Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar, sab'an marat, kata Nabi SAW. Baca pada waktu subuh. Baca pada waktu maghrib, ya, kata Nabi SAW, selepas daripada waktu maghrib, qabla an yatakallama, sebelum kamu berkata apa-apa. Allahumma ajirni minan nar sab'an marat, kata Nabi SAW. Fa in mitta fi yaumika dhalika kataballahu azza wa jalla laqad jiwaran minan nar. Siapa baca selepas subuh Allahumma ajirni minan nar 7 kali sebelum dia bersembang apa-apa dengan orang yang lain. Faham tak ni? Tak sembang apa-apa lagi. Baca 7 kali dulu. Allahumma ajirni minan nar, kalau baca seorang-seorang. Kalau baca dia jadi imam, jadi makmum ramai-ramai kat belakang. Jadi Allahumma ajirna minan nar 7 kali.
Fa in mita yaumi kadzalika kataballahu azza wa jalla kat jawara minan nar. Maka kalau dia mati pada hari tersebut, maka akan dituliskan baginya pembebasan daripada api neraka. Cantik tak dengan yang tadi ni? Tadi fa huwa min ahli jannah, daripada syurga Allah. Yang ni ditulis pembebasan daripada api neraka. Kalau dia baca pula selepas maghrib, lalu fa in mita fi laitika dalika kataballahu ajal adza wa jalla qad jiwara minan nar. Kalau dia mati pada sebelah malam tersebut, maka Allah akan tulis baginya perlepasan daripada api neraka. Jadi tuan-tuan, soalnya ada sebab tuan-tuan boleh bayang, kita ni ada dosa tuan-tuan. Kita mana ada tak ada dosa, semua orang buat dosa. Dan dosa ni boleh menyebabkan kita dihumbar dalam neraka sebab janji Allah macam tu. Tuan-tuan, bila janji Allah, Allah pasti akan tunai. Di depan Allah, ada dosa. Allah dah janji orang dosa kena masuk neraka. Tapi kita takut nak masuk neraka. Siapa berani masuk neraka tuan-tuan? Maka tuan-tuan boleh bayang tak waktu kita berdiri di depan neraka tu, nama dah tercatat sebagai ahli neraka, tiba-tiba kita mendapat surat perlepasan, surat pembebasan daripada api neraka. Sebab apa? Sebab dulu waktu hidup pada hari kematian dia, dia baca Allahumma ajirni minan nar, ya Allah jauhkanlah aku daripada neraka, 7 kali pada waktu subuh dia, 7 kali pada waktu maghrib dia, pada hari dia mati. Maka janji Nabi dia akan mendapat perlepasan. Cukup 2 ni tuan-tuan sekalian, subhanallah, jaminan paling cantik untuk dia masuk syurga Allah. Boleh faham tuan-tuan lah Ustaz Iman? Tapi jangan tak semayang pula. Kata cantik dah Ustaz, buat amalan ni sudah lah. Semayang-semayang tak payah dah. You confirm masuk syurga dah. Yang tu basic kena buat. Alhamdulillah Ustaz Iman. Jadi tuan-tuan sekalian, tu bukan tajuk dah. Tu baru muqaddimah. Tu muqaddimah insyaAllah. Tuan-tuan, salih semat, saya nak memetik salih alaih semat satu riwayat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang tercatat dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Kitab Tanbihul Ghafilin tentang betapa Allah benci kepada 3 golongan dan Allah bertambah-tambah benci kepada 3 golongan yang lain. Allah benci dah 1 golongan ni, 3 golongan ni, tapi Allah lagi benci kepada 3 golongan ni. Dia tuan-tuan, tujuan kita nak mengaji ini supaya kita ni tak termasuk dalam kelompok orang yang Allah benci. Kalau masuk dalam kelompok orang yang Allah sayang, mudah tuan-tuan, seronok kalau dapat jadi orang yang Allah sayang. Tuan-tuan tahu tak macam mana orang yang dapat cinta Allah? Kata Nabi SAW dalam satu riwayat hadis Qudsi, apabila aku mencintai, kata Salih Asyumat, apabila aku mencintai mereka, yang ni Allah cinta dekat seorang tu, maka akulah yang akan menjadi matanya yang dengan mata itu dia melihat. Akulah yang akan menjadi telinganya yang dengan telinga itu dia mendengar. Akulah yang akan menjadi tangannya dengan tangan itu dia memegang. Akulah yang akan menjadi kakinya dengan kaki dia itu berjalan. Tuan-tuan boleh bayang tak orang yang Allah cinta ni dia lagu mana? Hidup dia sentiasa melakukan kebaikan. Mata yang dia nak tengok, Allah tak izin untuk tengok benda maksiat. Pasal apa? Mata tu, aku yang akan jadi mata dengan dia melihat. Telinga dia tak akan melihat, tak akan mendengar benda-benda yang menjadi maksiat, dia dosa kat dia. Tangan dia tak akan buat benda-benda yang maksiat, kaki dia tak akan maksiat. Hidup dia sentiasa Allah bagi pahala, bagi pahala, bagi pahala. Disebut sebagai orang-orang muqantirin, orang yang sentiasa mendapat limpahan pahala. Doa dia sentiasa Allah dengar. Hidup dia sentiasa dalam keberkatan dan bimbingan daripada Allah. Subhanallah, sunnah oh, tuan-tuan, salih asyik amat. Faham tak? Orang yang Allah kasih dan Allah sayang. Beza pula tuan-tuan dengan Allah, orang yang Allah benci. Siapa orang yang Allah benci tuan-tuan? Yang pertama, salih ala syamad, sabda Nabi SAW dalam riwayat tersebut, Allah subhanahu wa ta'ala membenci orang fasik, tetapi Allah lebih benci orang tua yang fasik. Benci orang yang fasik tu, orang fasik, orang yang berkekalan dengan maksiat, hanya buat maksiat. Kita buat dosa tuan-tuan, setiap kullu bani adam khata', setiap anak adam mesti buat dosa. Nabi sebut khata'. Khata' ni tuan-tuan maksud silap. Silap. Macam kita masuk periksa, tulis. Lepas tu kata, ni silap ni. Khata', itu dia panggil khata', silap. Boleh padam, kan? Betulkan kesilapan dia. Nabi ibaratkan dosa yang kita buat itu sebagai kesilapan. Pasal apa? Silap Ustaz, dia saja nak buat Ustaz, saya tahu panggil dia tu. Tu memang saja nak buat, dia bukan silap tu. Silap dah tu. Sebab dia berada dalam kejahilan. Kalau dia tak jahil, mesti dia tak buat. Kalau dia beriman elok-elok, kata tu ada azab, ada syurga, ada neraka, dia mesti tak buat dosa tu. Maksud dia apa? Silap.
Kita pun biasa buat silap tu tuan-tuan. Sampai ke tahap kita merasakan dosa kita buat tu tak ada apa-apa pun dekat kita. Dia panggil imun dengan dosa. Tuan-tuan tahu tak dosa ni tuan-tuan? Ada tanda dia. Seorang sahabat pergi jumpa Rasulullah. Dia kata, dia pergi masuk-masuk tengah orang ramai-ramai tu. Dia masuk celah-celah orang tu. Dia pergi depan Nabi SAW. Sampai orang kata, duduk-duduk. Dia pergi nak jumpa juga Nabi SAW. Dia ni orang-orang Arabi. Orang-orang yang tak ada adab ni. Orang jenis orang-orang. Orang dia panggil apa? Orang asli ya. Nama Nabi SAW ni. Dia pergi ke depan Nabi SAW. Nabi Ra'i dia. Nabi Mai. Duduk depan Nabi SAW. Dia kata, kamu nak tahu tentang al-birru wal-ithmu kah? Kamu nak tahu tentang kebaikan dan keburukan. Apa itu baik, apa itu buruk. Dia kata, ya betul saya nak tahu yang tu. Itu mukjizat Nabi SAW. Kemudian Nabi pegang dekat dada dia. Nabi kata apa? Minta fatwa daripada hati kamu. Minta fatwa daripada hati kamu. Maksud dia apa? Hati kamu akan tahu yang mana baik, mana buruk. Allah bagi sifat kita tuan-tuan, naturally kita akan tahu mana satu baik, mana satu buruk. Kalau kamu melakukan kebaikan, kebaikan itu, albiru itu kata Nabi SAW, ialah kamu merasakan ketenangan bila kamu buat. Hati kamu tenang. Buat. Sungguh kan? Kalau kita buat baik kan, hati tenang kan? Rasa macam seronok je macam tu. Betul tak ni? Tabung lalu lagi. Tentu masuk duit, tentu rasa seronok tak? Kau lalu pula dah balik no. Tentu masa lihat saya mana. Sepatutnya buat kebaikan mesti rasa seronok. Dan kemaksiatan al-ithmu itu pula, kamu merasakan kegelisahan, hati kamu rasa gelisah dan kamu benci dilihat oleh orang lain. Itu sifat maksiat. Tapi tuan-tuan, maksiat ni dia mulanya rasa tak sedap. Mulanya berasa gelisah. Tuan-tuan, sehinggalah tuan-tuan keep on repeating doing it. Buat lagi. Kemudian buat lagi. Kemudian buat lagi. Lama-lama tuan-tuan rasa maksiat tu tak ada. Tak ada. Tuan-tuan masalah macam mana? Anda faham tak ni? Kita buat maksiat mula-mula rasa tak seronok. Ibarat ulama sebut tuan-tuan macam tapak kaki kita berjalan. Dosa kan? Kita jalan tapak kaki tak pakai kasut. Jalan pedih-pedih-pedih sakit-sakit kaki. Esok jalan lagi tak pakai kasut. Dosa jalan lagi. Jalan-jalan-jalan lagi. Sampai satu hari tuan-tuan, kaki tu dah tak berasa apa dah. Pasal apa? Kaki tak berasa apa? Batu tu tetap tajam cucuk kaki kita. Cuma tapak kaki kita dah tebal. Macam itulah tuan-tuan hati kita ni. Buat dosa lagi. Buat dosa lama-lama hati dah. Jadi keras dengan dosa. Macam tuan-tuan kat ofis lah. Kalau kat ofis, kawan kat ofis. Tak pakai tudung. Kalau tengok perempuan tak pakai tudung, dosa tak tuan? Tengok rambut dia. Dosa tak? Dosa. Tapi berasa berdosa tak? Tuan tengok berita. Oh, dia pula ni sungguh-sungguh tengok berita lah ni. Bukan main. Kita geng dia lah ni. Tuan-tuan, tengok berita, kawan yang baca berita tu tak pakai tudung. Tuan tengok dia tak pakai tudung, tuan berasa tuan berdosa tak? Kan tuan-tuan jenis baca bawah tu saja, duk tengok baca bawah tu je, atas tak tengok. Jenis orang soleh, jenis pegang tasbih WhatsApp pun tak ada ni. Tuan-tuan, dosa. Dosa. Soalannya, berasa berdosa tak? Tak apa siapa tak berasa berdosa. Pasal kita dah tenggelam dengan dosa. Kita dah imun dengan dosa. Tuan-tuan, Ustaz Ismail. Demikian, keadaan consistently kita melakukan dosa-dosa-dosa itu dia panggil sifat orang fasik. Dan Allah benci pada orang fasik. Tuan-tuan tahu tak pasal apa yang kita boleh buat dosa banyak. Dulu tuan-tuan, ya Allah, dosa banyak kita buat. Sampai kita dah tak berasa macam kita marah ke orang pula bila orang tengok kita. Bukan dia berasa gelisah bila dia buat maksiat. Orang tegur dia marah orang tu pula. Seolah macam dia duduk di pihak yang betul. Sebab tuan-tuan, waktu dia jauh daripada Allah. Kata Nabi SAW, fa'illam tastahi fasni' ma syi'ta. Kalau kamu rasa tak malu, kamu buatlah ikut suka kamu. Sungguh tuan-tuan, rupa-rupanya tuan-tuan, salik simat, kita ni banyak buat dosa waktu kita jauh dengan Allah. Kita tak kenal Allah. Waktu tu tuan-tuan ingatlah waktu baru mai duduk KL, salik simat, baru duduk mula kerja kat sini, naik motor RS waktu tu. Ada girlfriend waktu tu, entah, waktu masuk baru masuk kerja tuan-tuan, waktu nak punch card tu belaga. Jatuh punch card tu, terantuk, fall in love waktu tu, jatuh cinta. Start pada hari tu tuan-tuan, Salih Azimat, ni pergi kerja sama-sama, naik motor sama-sama. Dosa tak tuan-tuan? Dosa. Salih Azimat. Waktu tu kita naik motor sama-sama tuan-tuan, pegang tangan jalan, orang tegur kita, kita marah. Marah ke orang tu. Walhal kita sedang buat dosa, tak pasal apa. Waktu kita jauh pada Allah. Waktu kita pergi disco tuan-tuan, ambil gambar depan disco.
ambil gambar dekat meja tu, sorry, dengan ayak dekat depan tu, ambil gambar, share dekat Facebook. Pasal apa? Pasal tak berasa apa. Tak malu tunjuk maksiat dia. Kemudian tuan-tuan dapat hidayah. Tahu macam mana tu? Satu hari pergi duduk kat masjid lagu mana tu, dengar tazkirah tiba pun. Dapat hidayah kat dia. Bila dapat hidayah tuan-tuan, dia makin mengenali Allah. Peringkat pertamanya dia mula meninggalkan maksiat. Meninggalkan maksiat macam mana? Depan orang, belakang orang buat lagi. Itu peringkat pertama dia. Depan orang tak buat dah. Belakang orang dia buat lagi, senyap-senyap dia buat lagi. Belajar lagi, makin kenal dengan Allah. Tuan-tuan, mai peringkat ketiga pula. Belakang orang pun tak buat, depan orang pun tak buat dah. Depan orang pun tak buat, belakang orang pun tak buat dah. Mai lagi mengaji-ngaji lagi tuan-tuan sampai satu peringkat lain. Nak meninggalkan kebaikan pun dia malu dengan Allah. Bukan sekadar meninggalkan kemaksiatan ni, meninggalkan kebaikan pun malu. Tak sembahyang sunat. Teruk sangatlah aku sampai tak boleh nak sembahyang sunat. Malu pada Allah, Allah bagi aku nikmat banyak pun tak sembahyang sunat. Assalamualaikum Ustaz Simat. Waktu tu malu tuan-tuan Ustaz Simat. Makin malu, bertambah malunya apabila bertambah kenai dia kepada Tuhan. Tuan-tuan boleh bayang tak? Lah ni pakai kopiah dah. Dah duduk masjid di Tuk Imam dah tuan-tuan. Salih Allah Simat di Tuk Bilal dah. Tuan-tuan, Facebook keluar memory 5 years ago. Keluar balik gambar duduk depan disco. Sekalian ya Allah. Kawan-kawan dia kabur. Loh ni macam Tuk Bilal semua tubuh ikon kau terkejut tu. Subhanallah, kelang kabut dah tutup. Pasal apa tuan-tuan? Dah malu. Pasal apa malu ni? Meninggalkan kemaksiatan bila dia kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tuan-tuan? Allah benci dekat orang fasik, tapi Allah lagi benci kepada orang tua yang fasik. Allahumma sayyidina tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak? Kita bila kita masuk umur 40, kata ulama, bila kita masuk umur 40, Allah dah suntik siap-siap keinginan untuk kita buat baik. Sungguh, masuk je umur 40, kita dah mula berasa nak buat baik. Itu sifat dia, Allah bagi rasa. Waktu tu tuan-tuan, tahu tak tu nama apa? Itu namanya taufiq. Allah bagi hidayah. Allah bagi taufiq. Masuk je umur 40, tuan-tuan jumpa banyak masjid. Tuan-tuan akan ada kawan-kawan yang tuan-tuan yang nak ajak tuan-tuan untuk buat kebaikan. Salih Allah Zaman. Ada aja tuan-tuan benda-benda baik yang Allah nak permudah untuk kita buat. Nama dia taufik. Cuma waktu tu kita aja tak berapa nak sambut taufik tu. Ada orang dapat taufik dia sambut. Waktu tuan-tuan makin tua makin susah nak tidur kata. Makin tua makin susah nak lena. Faham tak? Tuan-tuan sembang dengan orang umur 18 tuan-tuan. Umur apa ni? 19, 18 tahun ni. Tak pasal lagi, tunggu sikit tua ni tahu lah. Nak tidur malam-malam tuan-tuan susah nak lena. Tahu pasal apa? Pasal dulu banyak sangat alasan tak boleh buat ibadat. Banyak kerja lah Ustaz. Pergi kerja letih lah Ustaz. Balik-balik kerja tak sempat nak tidur lah Ustaz. Balik-balik kerja letih Ustaz. Tak kepala lena. Tak kepala lena. Nak cerita baca surah Al-Mulk tak sempat. Nak baca ayat kursi sebelum tidur tak sempat. Nak doa banyak-banyak tak sempat. Nak pergi sembahyang berjemaah di masjid tak sempat. Nak buat ibadat tak sempat. Tuan-tuan, Allah bagi kesempatan bila usia dia panjang, dia makin tua. Waktu ni buatlah ibadat. Anak-anak dah besar-besar dah, tak hidup fikir dah. Ada yang dah pencen dah. Waktu ni baca surah Al-Mulk baca. Tak baca juga. Makin tua, makin mudah terjaga pula. Bila tidur-tidur, mudah terjaga. Pukul 3 pagi terjaga. Pukul 4 pagi terjaga. Jaga buat apa? Pergi toilet. Betul? Kencing. Betul? Betul balik. Tidur. Walhal waktu tu waktu paling sempurna untuk dia bangun bermunajat kepada Allah. Dulu tak sempat. Dulu sibuk, dulu letih, esok nak pergi kerja, penat pula. Dah pencen lah. Bangun sembahyang sunat. Tuan-tuan, Allah bagi banyak peluang untuk kita buat kebaikan bila kita makin tua. Tapi tuan-tuan, Ustaz Ismail, makin tua kita ada orang yang makin jauh dia dengan Allah. Ada orang yang makin tua tuan-tuan, makin bertambah maksiat dia. Maka Allah benci kepada orang fasik. Tapi Allah lagi benci kepada orang tua yang fasik. Faham tak tuan? Yang kedua, salih Allah Sayyid Muhammad, Nabi SAW sebut dalam riwayat. Allah SWT benci kepada orang yang kedekut. Tetapi lebih dibenci adalah orang kaya yang kedekut. Salih Allah Sayyid Muhammad. Allah benci kat orang kedekut ni. Tahu siapa dia kedekut? Sebab dia berasa nikmat yang dia dapat tu atas usaha dia. Tu dia sayang. Dia sayang tu pasal apa? Pasal dia berasa ni, saya buat kerja mana? Tengok tak kekayaan saya ada. Ni adalah hasil usaha saya. Tuan-tuan, kalaulah
kekayaan, harta pendapatan yang kita dapat itu hasil usaha, maka tuan-tuan, sepatutnya kawan kita yang rajin kerja, dia lebih kaya daripada kita. Tapi ada orang tuan-tuan, selesemak, dia rajin sungguh, tapi duit dia tak banyak macam duit kita. Ada kawan kita dulu tuan-tuan, kerja mengaji, punya pandai, skor 4 flat straight. Kita ni tuan-tuan, lepas-lepas cukup-cukup makan je, 2.5, 2.6. Faham tak saya? PT-PTM pun kena potong, tak dapat dah sebab tak lepas dia punya tu. Tuan-tuan, kawan kita tu 4 flat straight tuan-tuan sekalian. Ustaz Syamat. Lah ni, kita kaya tuan-tuan. Dia sampai hari ni tak ada kerja. Kalau nak cerita, atas usaha tu, Allah akan bagi kat kita. Tak tuan-tuan. Sebenarnya tuan-tuan, Ustaz Syamat, pendapatan apa yang kita dapat ni, atas apa yang Allah nak bagi kat kita. Allah nak beritahu kat kita macam tu. Tuan faham tak ni? Macam mana? Maka bila Allah bagi dekat kita tuan-tuan, kenapa sayang? Tuan-tuan pasal apa? Allah maksud mana? Kita sedekah ni, sedekah. Nabi SAW sebut dah. As-sadaqatu burhanun. Sedekah itu bukti. Bukti apa? Bukti beriman. Hanya orang beriman saja dia mampu sedekah. Pasal apa tuan-tuan? Tuan-tuan boleh bayang tak macam ni? Saya lihat Al-Syaikh Muhammad. Tuan-tuan bawa RM10 dalam poket lah ni. Sekarang ni. Lepas tu tabung lalu depan kita. Kita letak RM10 tu dalam tabung tu. Ambil RM10 dalam tabung. Balik lagi tinggal RM1. RM1. Tuan-tuan ni pasal apa? Tanya pun tak jawab. Angguk pun tidak, geleng pun tidak. Marah sungguh kan. Macam tak puas hati. Cenu buat lawak saya. Tuan-tuan tak gelak pun. Penat saya. Tuan-tuan. RM1. Bawa RM10. Masuk dalam tabung RM10. Keluar lagi tinggal RM1. Tak ada RM1 lah. RM0 tuan-tuan. Itu sifat kita melihat sedekah macam tu. Tapi di sisi Allah, orang beriman tengok macam mana? Orang beriman tengok mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kusmati matu habba. Bandingan derma kamu infak jalan Allah seperti satu benih tumbuh 7 tangkai, setiap tangkai 100 biji. RM1 kali RM700. Maka dia letak RM10, dia tahu dia balik lagi, duit dia dalam simpanan dia ada RM7,000. Confirm ada. Sebab ni janji Allah. Allah sign agreement dalam Quran. Masuk bulan Ramadan pula, ganda lagi tuan-tuan sekalian. Bulan Ramadan Allah ganda pula seperti mana fardu. Kalau amalan-amalan sunat, amalan fardu pada bulan biasa seperti gandaan 10 kali ganda. RM1 kali 700 kali pula dengan 10. 7,000 kalau RM1. Kalau RM10 dah 70,000 tu kan. Kalau RM100 dah 700,000 dia dapat dalam bulan Ramadan. Faham ni kan? RM1 dapat 7,000 tu kan. Alhamdulillah memang selama ni bos RM1 je ni kata. Cakap RM1 tu biru je mata AJK kira duit. Subhanallah. Tuan-tuan tahu tak kalau tuan-tuan bos RM1 pada malam Al-Qadar. Katalah semalam dia tu Al-Qadar. Sebab tuan-tuan bos RM1 dalam tabung tuan-tuan, nilai dia 200,000, 260 juta. RM1 dah. 1 kali 700 kali 10 kali 1,000 kali 1,000 bulan kali dengan 30 hari. 260 juta tuan-tuan RM1 tuan-tuan bagi. Faham tak? Tu semalam biru je mata IJK macam kira. RM1 saja. Subhanallah, sebab. Tuan-tuan, Allah kata siapa masuk, siapa bagi sedekah, siapa bagi sedekah satu, Allah ganda 700 kali ganda. Tuan-tuan semua dengar kan? Yakin kan? Tuan-tuan, kalau kita yakin, maksudnya kita nak bagi sikit kah, bagi banyak? Mesti lagi banyak, lagi banyak, lagi dapat banyak, lagi banyak, lagi dapat banyak. Beza tak dengan macam ni? Tuan-tuan, ada kisah Mayer itu jumpa saya. Ustaz, Salih Al-Syaikh Muhammad, nak bagi sedekah. Saya minta nak beli Quran dekat madrasah saya. Saya nak beli 30 biji Quran lebih kurang. 300 yang itulah saya pakai. Dia kata, Ustaz nak duit ke nak Quran? Saya kata, kalau bagi duit, saya boleh guna untuk lesama atau apa. Berapa Ustaz nak pakai? 300. Dia kata, 300 nak pakai. Saya pun tak apalah, Ustaz. Saya, dia kata, suruh kerani dia tolong Ustaz, pergi issue check ke Ustaz tulis. Berapa? 5,000. Saya minta 300, dia bagi 5,000. Kalau saya tahu tu, saya minta 1,000. 40,000. Bagi 5,000 tuan-tuan. Tak berapa lama lepas tu, lepas berapa minggu je tuan-tuan, lepas berapa minggu je dia call jumpa dekat area Shah Alam, dekat area ni. Kita tak tahu apa jadi. Tender projek yang saya dah masuk tender dah reject tender, Ustaz. Dah tutup, dah ikat, dah file tu simpan, dah boleh buka balik, Ustaz.
Depa buka balik dan tender kat saya, dia bagi offer dekat saya, daripada yang saya minta 12 juta tu saya dapat lebih kurang 15 juta. Tuan-tuan muslimat, nak cerita tu the miracle, keajaiban sedekah. Takkan siapa pun miskin dengan sedekah. Tuan-tuan, jadi dekat kawan saya, Salih Aziman. Jadi dekat saya lah, saya bang tu dia. Tak rakaman pun kan. Tuan jangan cerita ke orang ni, saja nak kongsi je lah. Kawan saya pecah cermin kereta dia. Cermin belakang kereta dia pecah. Tuan-tuan muslimat, saya bagi dia, dia tak ada duit. Pinjam duit saya pun tak pernah ada duit sangat. Berapa nak pakai? 350. Bagi 350. Tuan-tuan, tak sampai sebulan lepas tu, tuan-tuan, kita dapat offer call balik untuk buat arrangement, buat rakaman syuting untuk TV Hijrah dengan nilai RM35,000. Tuan-tuan, bagi 350 dapat RM35,000. Sedekah confirm Allah akan bagi. Antara benda yang Allah bayar cash di dunia, tuan-tuan sekalian, ialah sedekah. Bagi Allah bayar. Kadang-kadang bukan dalam bentuk duit, kadang-kadang bentuk sihat. Kadang-kadang bentuk anak-anak yang soleh. Kadang-kadang dalam bentuk tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan ada anak-anak yang tuan-tuan boleh pi masuk azan, masuk waktu dia pi sembahyang, masuk waktu dia, tuan-tuan sujud syukur tu, besar nikmat Allah bagi kita. Tu bukan nilai harga sejuta dua juta tu. Kalau tuan-tuan ada anak-anak yang hafaz Quran, tuan-tuan sujud syukur tu, nikmat sangat besar tu, bukan harga nilai dua tiga juta tu. Alhamdulillah, kadang-kadang dia terhasil daripada sedekah-sedekah yang kita bagi. Tuan-tuan muslimin alaihi wasallam Muhammad, kita dengar orang bagi, bagi ni aku bagi ni tu aku dapat. Ada seorang tuan-tuan dia tanya, seorang pemuda umur 25 tahun yang millionaire. Kata apa, apa amalan dia buat ni sampai dia jadi jutawan macam ni? Dia kata, ustaz, setiap kali dia pergi masjid, dia akan cari note paling besar untuk dia masuk. Kalau dia buka-buka beg duit dia, ada note 50, 50 tu dia masuk. Kalau dia buka note dia, ada 100, 100 dia masuk. Ini kita masih amat. Tu amalan dia. Dan Allah bagi dia kata, sales dia jutaan. Sales dia million tiap-tiap bulan. Kaya tuan-tuan siapkan. Pasal apa? Sedekah. Kita dengar ni, kita disemangat nak sedekah. Dengar apa? Dengar orang-orang yang dapat hasil daripada sedekah. Kita rasa seronok dan sedekah. Tuan-tuan sekalian, walhal Allah sebut lebih daripada tu lagi dalam Quran. Bukan setakat seringgit, RM700 Allah akan bagi gandaan. Tapi kita ni jenis senak, jenis suka dengar fizikal. Kita tak pernah yakin yang Allah nak, yang nak bagi tu. Kita lebih macam orang ni, tuan-tuan. Bila jumpa dengan Nabi SAW, Nabi SAW cerita tentang 70,000 orang yang akan masuk syurga tanpa hisab. Nabi kata, itu umatku, aku tengok umatku, umatku ramai. Dalam daripada kalangan mereka 70,000 yang akan masuk syurga tanpa hisab. Dia pun seronok duk tanya macam mana lah orang boleh masuk syurga. Tiba-tiba ada seorang lelaki yang angkat tangan, ya Rasulullah, boleh tak doakan saya masuk di kalangan orang yang masuk syurga tanpa hisab tu? Boleh tak? Rasulullah kata apa? Kamu bersama dengan mereka. Oh, seronoklah dia. Dia dapat jaminan Nabi SAW. Tiba-tiba ada seorang di belakang dia kata apa? Ya Rasulullah, boleh tak doa saya bagi masuk di kalangan mereka? Kata Nabi SAW, Ukasyah telah mendahului kamu. Ukasyah, orang yang pertama tadi yang doa tu, nama Ukasyah. Pasal apa? Orang pertama tadi yang dia minta Nabi, Nabi jamin dia di kalangan 70,000 tu. Pasal apa orang kedua minta tak dapat doa macam Nabi dah? Pasal apa? Pasal yang pertama tadi dia minta atas iman dia, atas perkataan Nabi SAW. Faham tak ni? Orang kedua pasal apa dia minta? Pasal orang pertama minta. Dia tak tiru orang pertama tu. Maka nilai iman dia tak sama. Macam tu kita sedekah. Ada orang sedekah tu pasal dia yakin sungguh apa yang Allah nak bagi kat dia. Tapi ada orang sedekah sebab apa? Sebab dia tengok orang kejayaan-kejayaan orang lain dapat hasil daripada sedekah-sedekah dia. Orang ni dapat hebat, orang dapat hebat. Dia dampak yang tu, maka dia sedekah. Sedekah, nilai iman dia sedekah dengan nilai iman orang yang tadi yang sedekah bukan pasal apa-apa melainkan kerana Allah. Itu sudah pasti berbeza. Faham tak nama siapa? Tuan-tuan, lepas tu Nabi SAW kata apa? Sadaqatun burhanun. Sedekah itu bukti. Bukti apa? Bukti iman. Yang kedua tuan-tuan, Allah membenci kepada orang kedekut. Tapi Allah lagi benci kepada orang kaya yang kedekut. Baru ni tuan-tuan, ada seorang makcik di madrasah saya. Saya ada pondok tuan-tuan di madrasah di Bandar Baru Kedah. Pondok pengajian saya tuan-tuan, percuma. Semua free. Budak-budak tahfiz semua ngaji percuma. Baru ni kami hantar 7 orang pergi sambung ngaji di Turki. Seorang di Yaman. Tuan-tuan masalah Allah saya Muhammad. Pendapatan kami bukan ada sumber pendapatan. Kami harap betul lah orang duk bagi, orang sedekah, orang wakaf. Tak ada sumber pendapatan. Tak ada yang solid. Dan insyaAllah tak pernah kurang lah, tak pernah rugi. Gaji-gaji guru sentiasa cukup untuk kita bayar. InsyaAllah biiznillah dengan keberkatan, keikhlasan mudah-mudahan orang yang duduk dekat dalam tu. Cuma tuan-tuan, makcik-makcik yang duduk dekat madrasah tu, walaupun kita tak bayar gaji, walaupun mereka tak bayar apa ni yuran, mereka seronok nak sedekah. Ada seorang makcik tu minta, jom cak tolong hantar makcik pi bank. Pi bank. Masuk bulan Ramadan ni. Pi bank. Bawa, kami bawa dia pi bank. Sampai kat bank tuan-tuan, dia bawa keluar duit RM200. Kita tolong cak petekan duit kat makcik dekat bank. Petekan. Dia bukan ada rumah, rumah tak ada.
Rumah dia ialah pondok di madrasah tu je. Rumah dia pondok di madrasah tu. Madrasah pondok tu bukan dia punya, kami punya. Dia duduk kat situ. Tuan-tuan, rumah tak ada, anak-anak pun dah masing-masing dengan kerja, tak ada anak-anak dia yang sponsor dia, yang support dia. Tekan bot clock tuan-tuan sekalian, dia kata bot clock 200. Ambil 200. 200 ni nak wakaf kat madrasah. Kita pun ambil, terima kasih. Sambil-sambil terjeling tengok dekat slip dia. Tuan-tuan tahu tak? Dalam akaun dia hanya ada RM600 dan dia sedekah, dia wakafkan RM200 kepada madrasah. Maksud dia tuan-tuan, kalau nilai persen, berapa persen dah? Berapa persen? Hampir 40% kan? 40% daripada apa yang dia ada tu untuk dia bagi kepada madrasah. Tuan-tuan, inilah orang kaya sebenarnya. Orang kaya yang ada 1,000,000 dalam akaun, mampu dia bagi, nak bagi 400,000 dekat sebagai wakaf. Ada 1 bilion dalam akaun, mampu dia nak bagi 4 juta untuk dia wakafkan. Susah tuan-tuan. Lagi besar duit dia, lagi susah dia nak bagi. Ada seorang itu tuan-tuan pi, suami isteri buta. Suami isteri buta, pi jumpa tuan-tuan madrasah kawan saya. Mai bawa duit ni dalam balut tisu. Bagi. Duit apa ni? Duit nak wakaf. 10,000 tuan-tuan. Duit ni dapat mana ni? Duit ni duit daripada mana ni? Duit ni daripada duit jual tisu. Nak bagi wakaf. Ni orang kaya tuan-tuan Azimat. Orang kaya, Salih Azimat. Oh, Allah benci kepada orang yang kedekut. Tapi Allah lagi benci kepada orang kaya yang kedekut. Yang ketiga tuan-tuan, sebagai penutup dia. Allah benci kepada orang yang sombong. Tetapi Allah lebih benci orang miskin yang sombong. Semua ni Allah benci. Salih Azimat. Tapi orang miskin yang sombong, lagi Allah benci. Tuan-tuan, salih Allah Azim Muhammad. Maka tuan-tuan, salih Allah Azim Muhammad. Jangan sombong pada Allah. Kadang-kadang kita ni kena down to earth. Orang tada. Kata Ibn Umar radhiyallahu anhu, salih Azim Muhammad. Orang yang mengangkat, orang yang merendahkan dirinya di sisi manusia, sehingga dia dipandang hina di sisi manusia. Orang yang rendah diri dia di sisi manusia sehingga dia dipandang hina di sisi manusia, maka Allah akan mengangkat darjatnya di sisi manusia. Tapi orang yang mengangkat dirinya di sisi manusia sehingga manusia memandang tinggi kepadanya, maka Allah akan merendahnya jauh lebih rendah daripada anjing dan babi, kata Umar radhiyallahu anhu. Tuan-tuan sekalian, macam sombong tak boleh nak bawa pergi mana. Kadang-kadang kena buang sikit semua-semua dalam diri. Tu kasut-kasut dekat luar tu tuan-tuan. Tuan-tuan pergi turun, perendah diri tuan-tuan, pergi susun kasut tu. Tu tandas kat toilet tu, tuan-tuan kadang-kadang tuan-tuan pergi malam-malam, tuan-tuan pergi cuci, tandas tu nak buang sombong diri kita ni. Faham tak? Cuma satu je syarat dia, jangan duduk selfie. Sagi sambil duduk cuci tandas tu, sambil duduk selfie. Kita jangan sombong, ni nak perendah semua, share semua orang tengok tak dia. Faham tak? Tuan-tuan, kalau seorang pengarah syarikat tiba-tiba duduk cuci dalam tandas tu, tengah duduk cuci tandas tu, pengarah syarikat tuan-tuan, ataupun salik semak, jawatan tinggi lah, datuk ke, pergi duduk cuci tandas. Tuan-tuan masuk-masuk, orang masuk-masuk, tengok, loh, datuk tu buat apa ni? Cuci tandas. Agak-agak apa orang kata kat dia? Ada orang kata dia, loh, teruknya datuk ni, awak lah, da'i sangat, awak teruk sangat ni. Orang tak kata gitu. Orang kata apa? Hebat orang ni. Hebat orang ni. Tuan-tuan, walaupun jawatannya tinggi, tapi dia sangat, sangat, salik semak, tuan-tuan, merendah diri macam ni. Bukan orang nak hina dia, orang akan angkat dia. Tuan-tuan, Salih Azimat, orang kaya yang merendah, orang kaya yang sombong, Allah benci. Tapi Allah lagi benci kepada orang miskin yang sombong. Dahlah tak ada apa, sombong pula. Lepas tu kadang-kadang tuan-tuan tengok. Saya duduk tengok ulama' dia sebut. 3 jenis manusia. Yang pertama, orang yang rugi. Orang yang rugi ni siapa? Orang yang rugi, hidup di dunia tuan-tuan dia kaya. Tapi di akhirat dia miskin. Hidup ni dia kaya, di akhirat dia miskin. Kaya tetapkan 60 tahun, 70 tahun ni. Miskin di akhirat ni sampai bila-bila tu. Sampai bila-bila tu. Tu orang rugi, kata ulama. Yang kedua, celaka. Tu orang celaka. Orang celaka ni tuan-tuan, hidup dunia miskin, akhirat pun miskin. Saya duduk rasa, saya duduk tentu lah. Duduk rasa kita-kita pun duduk tentu. Dan selagi kereta pun ada hutang, rumah ada hutang, hutang besar macam mana pun. Dan selagi ada hutang tu, maksud kita miskin lah tu. Kalau kita kaya, kita tak beli hutang-hutang. Ialah beli hutang ke siapa Ustaz supaya nanti tak kena income tax. Dan kalau kamu kaya, apa masalah bayar income tax? Dunia miskin, akhirat miskin. Orang yang Ustaz Lik sebab untung pada dunia kaya, akhirat pun kaya. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian, jadi cukup sekadar itu. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Mudah-mudahan kita terkeluar daripada 3 kelompok ni. Dijauhkan kita daripada 3 kelompok yang Allah benci ini. Mudah-mudahan insya-Allah, Ustaz Lik Al-Sayyid Muhammad
Allah angkat darjat kita di dalam di yaumul qiyamah nanti. Allah kurniakan kepada kita Ramadan yang paling istimewa. Allah ampunkan seluruh dosa kita dalam bulan Ramadan ini. Allah jadikan kita tuan-tuan di kalangan hamba dia yang mendapat takwa di sisi Allah dalam bulan Ramadan ini. Allah panjangkan usia-usia kita sampai ke Ramadan-Ramadan yang akan datang insyaAllah. Cukup sekadar itu. Aku lukau lihada wa astaghfirullah liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tuan-tuan, dekat luar sana nanti insyaAllah ada tabung-tabung wakaf untuk Kompleks Islam Darul Faizin. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan nak sumbang sikit, insyaAllah ada tabung yang kita sediakan untuk pengurusan, pembangunan dan pembiayaan pelajar Kompleks Islam Darul Faizin insyaAllah. Wallahu'alam.